Perfume baru. Okay, yang ni dia kata 4 notes of jasmine and mimosa embrace intoxicating emanations of ambery notes. Siapa dah bau ex Nilo yang kali ini? Vespergillates ni bau dia sangat. Macam nak cakap? Sedap, betul nak cakap. Hai. Tak ada nak cakap dia punya ni, bau dia. Wangi, tapi nak describe tak reti. Saya really tidak describe bau dia. Ramai yang tahu tentang Genefic, but not Absolute Rose 80. Ini adalah satu jenis produk yang dipakai sebelum, after you cuci muka, sebelum you letak apa-apa. Dia sebagai toner atau lotion yang you boleh pakai yang melekat kat muka je, okay? Absolute Rose 80, dia adalah lotion, the brightening and revitalizing toning lotion, sayang. Boleh pakai kapas ataupun pakai dab kat tangan, terus letak kat tangan, dab kat muka sahaja. So lepas cuci muka pakai ni dulu. Okay, memang boleh mengecilkan pori-pori, boleh mencerahkan kulit yang kusam, boleh apa tu, moisturize your skin as well. So dia punya texture pun okay. So terus dab kat muka je. Bau pun bau rose, sedap. Ummi nak tanya sejadah Ummi yang baru. Ni yang baru keluar. Ni colour yang Cik Song pilih. Yang saya pilih tu colour turquoise. Nak? Nak? Thai fried rice with prawn dengan prick nampak. Biasanya kalau Thai dia buka dia punya apa, kulit udang. Tapi saya suka kulit udang. So, sama-sama selera.